السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا سلام عليكم الحمد لله رب العالمين والعقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang berhormat saudara pengurusi Yang dihormati seluruh Pemimpin-pemimpin Pergerakan pemimpin, rakyat Para perwakilan Para tetamu Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Konvensyen kali yang kedua ini kita telah memilih tema ubah sekarang selamatkan Malaysia. Mengapa ubah sekarang dan mengapa selamatkan Malaysia yang nak diselamat tentu dalam keadaan yang merbahaya menunjukkan di sana perkara-perkara yang tidak kena yang silap yang perlu diislah direformasi dan diperbaiki. dalam kaedah ilmu politik dan menjadi amalan masyarakat antarabangsa sesebuah negara yang hendak diaktiraf mestilah bertanggalkan kepada lima perkara yang penting Yang pertama rakyat. Yang kedua tanah air. Yang ketiga perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Yang keempat pemimpin. Yang kelima kedaulatan dan kewibawaan negara itu. Kita mempunyai rakyat yang paling unik masyarakat Malmod. Rakyat adalah tonggak yang penting kepada sesebuah negara. Walaupun kita menguasai bumi yang seluas mana pun, sekiranya tidak ada rakyat Maka bumi yang luas tidak berarti dan tidak bermakna Negara yang berwibawa Ialah rakyat yang berwibawa Kita mengalami rakyat Yang diperbodohkan Kerana kerajaan yang salah wadah yang mahu mengekalkan kuasa seberapa lama walaupun melakukan kesalahan menyalahi amalan negara demokrasi yang maju dan menyalahi amalan Islam demokrasi moden adalah pengambilan daripada kitab-kitab ilmu politik yang ditulis oleh ulama-ulama Islam setelah berlakunya pengajian orientalis melalui perniagaan, perang salib, penjajahan dan lain-lain Al-Quran memaparkan negara yang paling zalim dalam sejarah manusia kerana memperbodohkan rakyat walaupun negara itu paling hebat tamadun kebendaannya negara Mesir banyak peninggalan warisan sejarah piramid yang dibina dengan hebat Al-Quran mengutuk Fir'aun yang memegangkan Mesir kerana memperbodohkan rakyat فرمان الله تعالى ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين ولولا ألقي على أشرة من ذهب أو جاء معه الملائكة المقترين mahu قَوْمَهُ innahum إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمَهُمْ فَاسِقِنَ Firman menyeru Dengan mengerah rakyat Lalu menyampaikan titah ucapannya Wahai bangsa ku, akulah Yang menjadi raja memerintah negeri Mesir ini. Sungai-sungai yang mengalir menyalurkan tali air ke kebun-kebun yang menyuburkan tanaman, memberi kemudahan kepada kamu adalah projek aku. Aku yang buat. Kalau aku tak buat, air tak masuk kampung satu lagi projek barisan nasional apa yang boleh diberi oleh Nabi Musa yang hina yang tidak boleh berucap dengan jelas tidak diberi kepada yang pingat-pingat kebesaran menandakan kehebatannya mengapa tidak dia bawa malaikat mengelilinginya Maka Fir'aun telah berjaya membodohkan rakyat. Dalam negara demokrasi, rakyat menjadi hakim. Rakyat tidak boleh menjadi hakim yang adil sekiranya saksi tidak adil. Yang menjadi saksi dalam amalan demokrasi ialah media. Media tidak memberi laporan yang sepenuh kepada rakyat rakyat di Pulau Pinang tidak tahu ada kawasan setinggan di Sabah dan Sarawak yang dibakar hangus rumah mereka kebun yang dimusnahkan rakyat di Malaysia Timur tidak tahu di zaman barisan nasional Rumah-rumah setinggan diroboh begitu rupa dia selangor Masing-masing tidak tahu apa yang alami pada masing-masing Disuap dengan sedikit kemewahan dan kesenangan Media yang digunakan masuk pada tiap-tiap buah rumah RTM, TV3 dan lain-lain Seramah -lain. yang diberi peluang kepada parti-parti yang bukan kerajaan memerintah sangat terhad dengan banyak gangguan rakyat diperbodohkan kita memiliki sumber rakyat yang baik rakyat masyarakat majmuk al-Quran mengajar masyarakat majmuk kerana dunia akhir zaman menjadikan bangsa-bangsa bercampur Maka semangat perkauman tidak sesuai di akhir zaman ini. Dalam dunia yang penuh dengan kemudahan teknologi menjadikan dunia perkampungan yang sempit. Bangsa-bangsa berhubung di antara satu sama lain. Allah Taala berfirman, "Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha" wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li wahai manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada seorang lelaki dan seorang perempuan berbangsa-bangsa dan berpuak-puak supaya kamu berkenalan di antara satu sama lain saya ulangi apa yang saya sebut pagi tadi karena saya ambil lima peluang pada hari ini pagi boleh berucap, petang boleh berucap lagi Wujudnya bangsa-bangsa bukan untuk berpecah Bangsa-bangsa mempunyai keistimewaan Masing-masing Kita perlu mengumpulkan pelbagai bangsa ini Dengan mengambil keistimewaan Bangsa yang ada Bagi membina kekuatan Untuk menegakkan negara Tidak menjadi salah Seseorang itu sayang kepada bangsa ini. Kecintaan berbangsa adalah naluri manusia Termasuk Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Alayhimussalam -Rasul. Orang Melayu sayang pada Melayunya Cina sayang pada Cinanya India sayang pada Indianya Kadazan sayang pada kaumnya Iban pada ibannya Tak ada yang salah Islam mewajibkan kita menghubungkan Silaturrahim ke keluargaan walaupun berbeza agama yang salah ialah kita berlaku zahir terhadap sesama manusia walaupun di atas nama bangsa di atas nama kaum sabda Nabi Muhammad SAW laisa minna man da'a ila asabiyah walaisa minna man qatala ala asabiyah. Waliyasamina man mat ta'ala asabiyah. Bukan dari kalangan kita orang yang mengajak ke jalan asabiyah. Bukan dari kalangan kita orang yang berjuang di atas jalan asabiyah. Berperang. Bukan dari kalangan kita orang yang mati di atas dasar asabiyah. Lalu ditanyakan Nabi Muhammad SAW, AS, Mal asabiyah? Apa asabiyah? Antu'ina qawmaka ala zulmi. Asabiyah itu kamu menolong bangsa mu sendiri untuk melakukan kezaliman terhadap orang lain. Dia haram kalau Islam. Perjuangan Nabi Muhammad SAW memerdekakan Mekah. Mekah tidak dijajah oleh China. Tak dijajah oleh India. Tak dijajah oleh Inggeris. Tak dijajah oleh Belanda. Mekah diperintah oleh Arab keluarga Nabi Arab yang zalim memerdekakan rakyat yang berkezaliman walaupun yang zalim itu bangsa dan kaum sendiri ini yang diajar oleh di Islam hari ini kita mahu memertabatkan rakyat pakatan rakyat nama pun pakatan rakyat rakyat berpakat pemimpin yang ada ini mewakili kaum berpakat pakatan yang menjadi asas kepada membina kekuatan rakyat yang kedua kita ada tanah air bumi Malaysia walaupun kita ada bumi masih ada rakyat yang tak ada tanah nak dirikan rumah ada rakyat yang bertani tak ada tanah untuk bertani ada rakyat yang susah nak bina kilang di tanah air tersebut sebabnya tanah dikuasai oleh kalangan-kalangan yang tertentu kemudahan yang menyulitkan kita ada tanah air tapi menderita dalam tanah air sendiri tanah air kita pernah dengan hasil bumi sumber kepada membina dan menjana ekonomi negara tetapi ekonomi kita merudum memalukan lebih mundur daripada negara yang sudah ada sumur bumi macam negeri kita kita minta menjawab untuk menyelamatkan tanah air dan memanfaatkan sumber negara ini yang ketiga perlembagaan dan kedaulatan perlembagaan hanya menjadi slogan tidak dijulang dan didukung dengan arti kata yang sebenar. Perlembagaan mengatakan Islam agama persekutuan. Agama rasmi. Tetapi agama yang diamalkan tidak menjadi model bagi rakyat. Amno dan pemimpin-pemimpinnya bukan wajah kepada ajaran Islam yang sebenar. Islam mengharamkan rasuah. Mengharamkan kronisme. Mengharamkan amalan-amalan zalim terhadap orang lain. Islam mengizinkan pelbagai agama. La ikraha fid din, tidak ada paksaan dalam agama. Lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu, bagi aku agama aku. Ini bukan janji pah ini perintah Allah dalam Quran. Kita tidak ada kehebatan undang-undang Penjenayah tak gerun pada undang-undang Rumah bekas ketua polis pun dirampak Apa ni rumah rakyat biasa Apa lagi rumah hari parlimen kita di Negeri Sembilan Mungkin rampok silap Dia ingat ke rumah hari parlimen Anong MCA kehebatan undang-undang Kita ada pemimpin Pemimpin yang diwajibkan oleh Islam Ialah pemimpin yang ada syaksian Yang ada pribadi Pemimpin yang beriman dan budiman Pemimpin yang tahu dosa pahala Dosa pahala Bukan dalam perkara semayang Perkara amalan Menyembah Tuhan Dosa pahla dalam Islam termasuk dalam memerintah negara Pemimpin negara yang tidak menunaikan amanah Semua negara macam harta kepunyaan dia sendiri Bukan amanah yang diberikan kepadanya Pemimpin yang beriman, yang berdima, berbudiman, yang berilmu, yang berani Kalau ada ilmu tapi penakut tak berani, tak ada kehebatan Marilah kita amalkan Demokrasi dengan berani Walaupun penuh dengan penipuan Kita tetap memilih demokrasi Kalau kita pandai Kita boleh lawan tipu dia Untuk mengubah kepimpinan Yang kelima kedaulatan Dan keamanan Bagaimana negara berdaulah Negara nak aman Kapal selam beli tak boleh menyelam Kapal terbang tak boleh naik Menunjukkan keselamatan kita Diancam Terancam Tidak mempunyai kemampuan Maka kita perlu mengambil alih Menjadi tiang kepada negara Inilah slogan yang kita tegakkan Mengapa ubah sekarang Mengapa selamatkan Malaysia kita telah berjaya melakukan tsunami politik Pilihan raya ke-12 Yang mengejutkan Kepimpinan barisan nasional Dan mengejutkan seluruh dunia Walaupun padang tidak sama rata Kita boleh bermain Dan boleh menunjukkan kekuatan kita Sehingga berlakunya tsunami politik Kita berjaya menghantar wakil-wakil kita di parlimen sehingga jumlah ahli parlimen kita lebih ramai dari berbag benches dari salah satu terpaksa ditampur dengan menteri-menteri kabinet dan kita telah melantik Datuk Seri Ali Ibrahim menjadi ketua pemang walaupun digantung kami membuat keputusan tadi PAS, DAP, apa lagi parti keadilan Walaupun DAP kerusi ada lebih banyak Daripada kami Kami bersetuju meneruskan tugas Datuk Sri Ibrahim Menjadi ketua pembangsa Apa yang penting Kita laksanakan perjuangan Ubah sekarang Dan selamatkan Malaysia Sekian terima kasih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh